Penonton-penonton semua. Kita Edo Dinner Rock. Email paling kuat ke dah? Okey, sekarang kepada Kitty. Okey, attitude. Goda-goda attitude. Hai, tak pakai kasut tu. Ya, tak sikit. Lepas tu nak ikan sikit tu. Lepas tu kau turun. Okey. Kanak-kanak webinar yang view. Okey. Tak boleh balance. Dia tak payah rasa tau. Berkaki ayam.